Dengar-dengarnya dah repeat banyak kali Oh, kan? dah banyak kali pakai dah. Untuk masalah apa tu pakai minyak rebas madu? Batuk, sesama, anak I memang guna ni terbaik. Anak I batuk-batuk sesama, sapu-sapu, muntah terus segala lendir. Senang lah, senang. Senang. Pernah ambil nap? Ambil nap, Pernah. ambil sedut, hidung semua ada. Pernah, Yes. semua Tapi pernah. ni tak payah ambil nap, tak payah sedut kan. Sapu, muntah lendir. Korang minimally wajib korang sapu kat bahagian dada, lepas tu kat kaki, kat betis, kat tubuh kaki anak korang, selawat jangan lupa. Akak pakai juga tak minyak asmat ni? Aku pun pakai. Kalau nafas tu macam susah nak bernafas kan, sapu je kat dada. Dia rasa macam berangin, sedap je rasa. So korang cepat-cepat dapatkan daripada baby baru lahir sampai orang dewasa, semua orang boleh pakai minyak rebas asmat. Okay, cepat-cepat dapatkan sekarang.